Dulu aku belajar pondok selama enam tahun Lepas aku belajar pondok aku ditakdirkan Tuhan untuk sambung dalam bidang social science Up to post grad punya study Aku dah mendapati sebenarnya pembelajaran ni tidak lebih sangat Dan aku rasa aku paling malang sekali masuk social science Kenapa? <laughs> Pertama social science ni tak ada banyak kerja so, Which is susah dapat kerja Yang kedua ramai orang akan ada their own opinion yang dia rasa power sangat lah Which is misalnya teori konspirasi Dia akan explain the whole world Tentang uh, macam mana dalam perspektif teori konspirasi misalnya Ataupun orang mandi-mandi Eh. Bila political science nak cakap pasal politik, dia orang pun pandai lah ada lah dia punya apa. <gifat> dia punya teori sendiri kat kedai kopi, dikutip mana dalam Facebook, kutip mana. So basically social science consists of sebuah payung besar. Di bawahnya ada international relations, ada political science, ada sociology, ada anthropology, ada ekonomi. Kalau kamu tengok, kebanyakan orang semua ada own opinion cakap pasal ekonomi you ask everyone everyone can talk about ekonomi which is even though they don't have the data orang tak faham pula apa benda tah GDP tu mana mandai semua orang cakap politik pun sama kira lah kan kalau tengok Facebook anjing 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 itu je mandai zikirnya tapi satu benda yang aku nak bagi tahu kepada semua orang tolonglah social science adalah Times. dia ada scientific argument dia ada data which is kita kumpul data kemudian kita interpret data untuk mendapatkan satu pattern satu behaviour dan kita buat satu konsep conceptualisation barulah kita keluarkan teori atau setengah orang ambil teori orang lain fix dia teori kalau benda tu fix hypothesis dia betul kalau tidak fix hypothesis dia salah bila hypothesis dia salah ada kemungkinan untuk dia bina teori baru atau kemungkinan dia kata ok benda ni tidak fix kepada teori dan benda ni mungkin hypothesis dia tidak menjadi sama macam lab you bayangkan you buat satu kajian dia ada satu hypothesis Kemudian result dia boleh jadi A, boleh jadi B. Hypothesis you result A. Tapi bila tak jadi, mungkin you boleh kata okey, benda ni tidak menjadi atau mungkin you boleh create a new theory kalau pergi deep, kalau you jumpa new theory. Macam itulah sama science to lain. Sama. Macam mana kamu tak boleh pandai mandai buat pasal ubat, Macam mana mandai pasal fizik, Macam mana mandai pasal cuaca, kaji cuaca. Macam tu juga tidak semua orang mana mandai bercakap pasal geopolitik, pasal ekonomi, pasal sosiologi, pasal kebudayaan, pasal antropologi, sejarah, masyarakat, pemikiran, psikologi. Macam tu juga kamu tak boleh mandai-mandai ada beberapa perspektif macam mana social science dia create dia punya pandangan orang akan kata saintis ni cakap lain sosiologis ni cakap lain sosiologis ni cakap lain IRians ni cakap lain IRian ni, ni cakap lain apa yang berbeza-beza semuanya dia tergantung kepada teori yang digunakan atau paradigm yang digunakan basically secara asasnya dalam research method kau makan belajar lah ya research method ni cara untuk membuat research sebab tu ada, ada beberapa cara pandang atau beberapa teori kau mahu boleh gunakan pertama positivist golongan positivist dia mempercaya social science ni 100% macam lab. Ekonomis banyak guna ni. Kalau geopolitician pun, liberal school, realist school banyak guna ni. Dia memang percaya manusia sama macam lab. Yang kedua, konstruktivis ataupun interpretivis. Sosiologis, konstruktivis, ahli psikologi banyak guna ni. Dia memang akan tengok fakta, kemudian dia akan interpret what is the behind of this. Mengapa orang ni cakap macam ni? Mengapa satu society berfikiran begitu? Mengapa satu society behavior begitu? Mereka akan tengok latar sosial dia, latar bahasa dia, makna di sebalik bahasa dia. They read between the lines. Ada satu lagi pragmatic. Pragmatic which is kebanyakan demo ni, demo akan munculkan teori baru atau mereka open to discussion dan dia akan still debate hypothesis dia apa all over all over sehingga dia akan buat satu pattern. Pragmatic sini agak susah sikit lah school of theory ni. Kemudian ada subjectivist dan satu lagi critical theory. Kulangan critical ni, kebanyakan Marxist, critical theories, demo akan tengok secara kritik. Apa yang ada ni demo akan kritik. Okay, dia akan kritik ekonomi yang ada, kritik bahasa yang ada, Demo akan kritik teori-teori yang sudah ada. Secara kritis, Demo akan reconstruct everything dia akan deconstruct dia akan buka dia akan tewaskan teori yang lama dia akan bina teori baru satu lagi yang tak akhir subjectivist pada aku agak controversial lah dalam social science ramai orang tak suka dia nasib lah kemu kalau kemu pakai paradigm ni ya. dia macam dia akan interpret tapi at the same time dia mungkin tak percaya reality tu ada dia percaya reality tu dalam minda kita banyak kali orang philosophical debate lah kebanyakannya dia ni adalah postmodernist atau poststructuralist dia percaya tidak ada satu reality yang betul Okay kenapa kau mau kata benda ni hijau bukan sebab dia betul hijau tapi sebab semua orang kata dia hijau kalau hijau tu satu hari satu dunia yang kata dia merah nama dia akan tukar jadi merah wa ima semua itu itu adalah terbukti daripada filosofikalnya saintifiknya dan dia ada cara pengkajiannya tak boleh lah kamu mandi-mandi kamu boleh keluar opinion tapi janganlah kata salah tak betul eh. Rupa kau pergi doktor, kau kata tak betul eh. Mana kau boleh rupa itu kan? Pergi pergi doktor apa, saya sakit. Eh, mana maunya doktor ni. Aja ha, menipu. Ha, mana boleh rupa itu. Bukan kena percaya lah. Basically, you boleh disagree. But, the social science, social scientist telah keluarkan teori atau keluarkan satu result secara scientific. It might be different from one perspective to another perspective. Might be different from one kajian kepada another kajian. Tapi, it's still science. Bukan mana-mana.